Kedatangan Ramadan yang tiba hari ini dilalui dengan cabaran tersendiri oleh pasukan bola sepak kebangsaan. Harimau Malaya memulakan tugasan antarabangsa sulung 2023 dengan turun beraksi di perlawanan persahabatan menentang Turkmenistan di selatan tanah air pada jam 10 malam. Pasukan kebangsaan yang memulakan kem persiapan sejak Sabtu lalu sudah bersedia dengan ujian pertama panggilan kali ini. Harimau Malaya berkumpul di Johor dengan menjadikan pangkalan Johor Darul Takzim sebagai lokasi latihan menghadapi perlawanan persahabatan antarabangsa menentang Turkmenistan. Lawan merupakan pasukan yang sudah ditewaskan 3-1 barisan Kim Pan-gon semasa aksi kelayakan Piala Asia di Stadium Nasional Bukit Jalil Jun lalu. Nada pengendali negara masih serupa, optimis anak buahnya mampu mengulangi keputusan mantap dalam pertemuan ulangan di Stadium Sultan Ibrahim pula. Biarpun hari ini merupakan hari pertama umat Islam menjalani ibadah puasa. Turkmenistan menghuni ranking ke-135 dunia. 10 anak tangga mengatasi skuad negara sekaligus menjadikan peluang memperbaiki lagi kedudukan ranking sekiranya meraih kemenangan. Sepak mula jam 10 malam ini boleh disaksikan di saluran Media Prima TV9 yang membawakan siaran langsung perlawanan dimulakan dengan pra-rancangan pada 9.30 malam. Bahang perlawanan kian terasa dan semestinya ramai yang sudah tidak sabar menyaksikan perlawanan malam ini. Jadi untuk kita ketahui lebih lanjut tentang suasana dan sambutan peminat di Stadium Sultan Ibrahim, kita terus bersama wartawan Syakira Zulkifli. Silakan Syakira. Baik, terima kasih rakan setugas di studio. Ketika ini saya berada di Stadium Sultan Ibrahim Iskandar Puteri sempena perlawanan persahabatan antarabangsa Tier 1 membabitkan skuad negara Malaysia berdepan Turkmenistan. Memandangkan perlawanan berlangsung pada bulan Ramadan, jadi waktu sepak mula sedikit berbeza di mana perlawanan akan bermula pada jam 10 malam ini. Dan sebelum ini, Stadium Nasional Bukit Jalil sememangnya sinonim sebagai gelanggang keramat skuad Harimau Malaya. Namun susulan kerja-kerja baik pulih sedang dijalankan ketika ini di sana, Stadium Sultan Ibrahim menjadi pilihan sebagai gelanggang rasmi siri perlawanan persahabatan antarabangsa dalam kalender FIFA bulan ini. Selain itu, ini juga merupakan kali pertama skuad Harimau Malaya akan beraksi di Stadium Sultan Ibrahim. Ia sudah pasti akan menampilkan suasana yang berbeza pada malam ini. Dan apa yang saya boleh kongsikan setakat jam ini, suasana masih lagi lengang di perkarangan stadium. Memandangkan ini hari pertama berpuasa, rata-rata barisan penyokong sudah pasti mendahulukan untuk menyempurnakan solat tarawih selepas berbuka bersama ahli keluarga sebelum hadir ke stadium. Dan oleh kerana perlawanan berlangsung pada hari pertama puasa dan juga hari bekerja, saya difahamkan anggaran hanya 10,000 penonton saja yang akan hadir ke stadium pada malam ini. Tidak ketinggalan pemain ke-12 iaitu Ultras Melaya juga akan hadir pada malam ini, dan saya difahamkan ada juga yang mewakili Ultras Malaya hadir daripada Kuala Lumpur dan Selangor untuk memberi sokongan padu seperti biasa kepada barisan pemain sebentar lagi. Saya fikir ini sahaja perkongsian daripada saya, Syakira Zulkifli, langsung dari Stadium Sultan Ibrahim. Kita kembali bersama rakan setugas di studio. Silakan. Baik, terima kasih Syakira atas perkembangan itu tadi.